Oke guys, Assalamualaikum dan kembali lagi ke YouTube channel Taeku. So kali ni aku nak unbox telefon terhebat Samsung buat masa sekarang ni, iaitu Samsung Galaxy S24 Ultra. Dan sejujurnya lah, aku tak pernah lagi unboxing Ultra semua hidup aku. Ini first time aku ada kotak Ultra yang seal depan mata aku dan aku nak unbox dia. Ini phone yang mahal gila, RM6,299 tu paling murah dia. So ya, aku nak rasai lah apa yang hype sangat pasal S24 Ultra ni. Ok guys, ini dia kotak S24 Ultra. Ni base macam biasa yang korang jangka daripada jenama Samsung. Dia takkan bagi charger dah, aku rasa, untuk selama-lamanya. Korang kena beli asing charger dia dan juga casing. Casing tu penting juga, casing tak ada dalam kotak-kotak smartphone Samsung, termasuk phone budget dia. Even dia bagi casing sebagai free gift untuk phone budget Samsung. Ya, yeah. Aku suka macam phone-phone mahal seperti ini dan juga pesaing dia. Buka guna tangan je, dah elok kat sini. Okay, bawah satu lagi Ultra. Tengok apa yang best. Oh ya, lupa nak tunjuk. Bahagian bawah ni dia ada tunjuk dia punya colour dia. Yang aku dapat ni lah titanium grey, 12GB RAM, 256GB storage. Jom. Fuyo. Okay guys, ini hands down phone paling premium bila unboxing tu. Lawa gila. By the way, kat luar hujan lebat, so kalau bunyi bising sikit, sorry. Macam guys, apa? Lawa gila. And dalam kotak ni kita dapat charger lah. Charger pula, kita dapat kabel. Bawah ni kita dapat sipin tool dan juga kabel USB Type-C ke USB Type-C. Alright, so seperti yang korang tahu, dia dah gunakan screen flat finally. Sebab sebelum ni dia ada curve sikit. Aku tak tahu kenapa nak buat macam tu, agak menyusahkan pengguna. Sebab kalau rosak ke apa, screen curve tu even sikit pun lebih mahal berbanding screen flat. So sekarang flat terus, tak ada apa, clean, boleh nampak lebih kemas lah. Telefon ni gemuk juga, gemuk petak. Okay, aku nak setting semua apa ni, jumpa sekejap lagi. Okay guys, aku dah siap dah setting Samsung Galaxy S24 Ultra. Sebagai orang yang kali pertama unbox Ultra Samsung ni, aku rasakan dia super premium lah. Dan pengalaman dia special sebab telefon ni memang lain daripada yang lain. Sebab kebanyakan phone flagship yang lain guna curve punya design, tapi Samsung ni memang all the way boxy lah. Belakang flat, bawah flat, atas flat, depan pun sekarang lebih flat. So dia jadi telefon yang lebih petak daripada yang sebelum ni lah. Dan dia punya rangka dia actually tak adalah petak sangat, dia ada curve sikit. So bila kita pegang tu rasa lebih selesa compare kepada pesaing dia yang betul-betul flat. Itu aku kurang suka sikit sebab dia macam rasa tajam sikit kat sini. But untuk S24 Ultra, tepi ni tak rasa tajam, dia rasa curve sikit lah. So nice kat situ. Oh ya, pasal dia punya colour, ini adalah titanium grey. Dan kali ni semua S24 Ultra punya model datang dengan big quality titanium. Sebab dia insecure lah aku rasa nak compare dengan dia punya pesaing. So dia gunakan juga titanium. And dia punya colour titanium ni sejujurnya nampak lebih cantik sikit compare kepada dia punya pesaing. Dia punya colour dia kekuningan sikit. Aku bandingkanlah sikit kat sini. Aku rasa ini ada nampak kecoklatan sikit, ini lebih cerah sikit. Sejujurnya aku lebih suka yang S24 Ultra lah. Tapi kena fokus kepada telefon ni, kita nak cerita pasal phone lain. Dari segi berat pegang telefon ni, aku rasa dia agak berat. Aku tak boleh nak kata dia rasa selesa kat tangan tu. Aku pegang memang rasa berat sikit, 2 gram, 1 gram lebih berat daripada phone lipat yang baru dilancarkan tu. Okey, sekarang nak cakap pasal dia punya specs. Pertama sekali pasal dia punya screen. Screen dia 6.8 inci Dynamic AMOLED 2X, resolusi QHD plus dengan refresh rate 120Hz dan panel dia jenis LTPO, serta boleh turun sampai 1Hz. So smooth guna dan juga pada masa yang sama lebih jimat kuasa. So dari segi skrin tak adalah perbezaan yang ketara sangat. Cuma kali ni skrin protection dia upgrade sikit, dia gunakan Gorilla Glass Armor. Sejujurnya aku tak tahu kuat mana Gorilla Glass Armor tu, so tapi bunyi armor tu agak kuat. So kalau aku ketuk-ketuk macam ni, aku confident lah dia takkan rosak. Ok, satu perkara yang tak berubah pada S24 Ultra ni adalah bateri 5000mAh dan juga support fast charging 45W. Aku rasa untuk majoriti pengguna, 95% pengguna kat pasaran totally okay dengan fast charging 40W dia. Charge penuh lebih kurang dalam 1 jam lebih sikit macam tu. Dan juga 30 minit dapat 65%. Cukup laju dan juga bateri besar ni aku yakin dapat 1 hari lebih. Tak ada masalah. Tapi kalau dia bagi 65W ke 67W ke lebih nice sikit lah. Bagi charging speed penuh tu setengah jam dah penuh. Itu yang terbaik lah pada phone flagship dengan harga yang macam ni. Ok, sekarang pasal dia punya chipset, S24 Ultra datang dengan chipset Snapdragon 8 Gen 3 padu. Tapi model lain S24 tak datang dengan chipset Snapdragon, tetapi chipset Exynos. Tak sure kenapa Samsung kata ini strategic move dia nak try benda baru. Tapi kesian lah dekat S24 biasa dan juga Plus. Ini juga aku rasakan mungkin nak push orang beli ke arah Ultra kot, maybe. Sebabkan semua feature-feature special dan juga reka bentuk yang special ada pada Ultra. So sebagai pengguna pun macam nak beli S24 Plus pun macam baik aku tambah duit sikit kan, dapatkan Ultra yang paling best. Ok, untuk dia punya kamera, ini specs penuh kamera dia. Perubahan besar pada kamera telefoto, iaitu 10 jadi 50 pixel untuk optical zoom yang 5 kali ganda tu. So details lebih banyak lah. Dan sebelum ni pun S24 Ultra pun famous dengan zoom jauh dia. So kali ni zoom jauh lagi cantik dan juga boleh kata lebih penuh dengan details dan juga lebih jelas lah. So kita testing sikit kat sini, kamera test untuk 1 kali ganda lah. Alright, color accuracy yang baik. Color dia panci seperti korang jangka daripada phone Samsung. Kemas, belakang bokeh pun cantik juga. Testing sikit 3 kali ganda. Memang kualiti flagship guys. Dia punya kawalan cahaya, dia punya clarity dia memang cantik. Cuba try 5 kali ganda kan. Tapi tak sesuai sangat lah 5 kali ganda pada jarak yang dekat ni kan. So aku aim dekat dia punya bonnet tu, belakang tu korang boleh tengok. Details dia masih lagi sharp, habuk-habuk tu nampak untuk 5 kali ganda guys. 10 kali ganda. Testing sikit guys, testing sikit. 10 kali ganda masih lagi boleh pakai. Dia punya kualiti dia, dia punya cantik jugalah dia punya details dia kan. Penzol belakang tu masih lagi jelas. Okey, untuk kamera ultrawide sikit. Alright. Masih lagi sharp, details banyak. Cuma nampak noise lebih sikit lah. Mungkin dia sebagai ini backlight dan juga bukan pencahayaan yang terbaik lah. So korang boleh stay tune untuk kualiti ultrawide semuanya pada review penuh nanti. Ok, ini nak first impression je. Ok, seperti yang korang tahu, Samsung kali ni fokus kepada AI. Nama gelaran dia Galaxy AI. So sebenarnya banyak feature-feature AI yang ada pada S24 Ultra ni. Contohnya aku tunjuk korang satu lah. Korang hold kat sini dan korang boleh circle mana-mana kat skrin korang. Let's say korang circle Play Store, dan kemudian dia akan terus Google search lah pasal gambar Play Store ni. So benda ni agak function lah. Let's say kalau kita buka YouTube kan, kita buka YouTube, lepas tu loading apalah yang ini kan, Gojo ni, kita tekan lama-lama dan kita bulatkan muka Gojo. Dia akan search siapakah ini. Ini adalah Gojo Satoru daripada Jujutsu Kaisen. Banyak lagi feature AI yang S24 series ni bawakan. Tapi main dia yang aku paling suka lah yang tadi tu, circle to search dan juga translation. Kalau korang tengok WhatsApp orang lain yang cakap bahasa lain, mungkin Jepun ke Korea ke, kalau dia ada feature built-in dalam sistem Samsung ni yang boleh translatekan untuk korang dalam app WhatsApp tu sendiri. So korang nampak dua line lah, satu bahasa dia, kemudian bahasa English ataupun bahasa yang korang nak translatekan kepada. Tapi bahasa Melayu belum lagi lah. Hopefully akan datang. So ya, banyak feature-feature translation. Waktu call pun boleh translation. Orang tu cakap Jepun, kau cakap English. Waktu yang English tu akan tukar kepada Jepun. So orang Jepun tu dengar kau cakap English pertama, kemudian dia akan dengar cakap AI dalam bahasa Jepun. So dia faham lah apa yang korang cuba nak sampaikan. So lebih mudah untuk communication lah dengan AI yang baru ni. Ok, untuk feature-feature lain dia datang dengan IP68, stereo speaker, Bluetooth 5.3, NFC, 5G, dan juga aku sangat suka pasal perkara ni, ultrasonic fingerprint sensor. Aku sebenarnya dulu waktu Samsung perkenalkan ultrasonic, aku harapkan brand lain akan ikut. Tapi sampai sekarang kebanyakan brand gunakan optical walaupun harga dia beribu-ribu ringgit. So yap, Samsung masih lagi padu lah dari segi fingerprint sensor. So guys, itu saja first impression aku pasal Samsung Galaxy S24 Ultra. Lawa gila, nampak premium, special, nampak special lain daripada yang lain dengan specs yang cukup flagship. macam-macam benda yang best lah. Apapun aku akan review dengan lebih mendalam pada review penuh nanti, so boleh stay tune. Like video ni kalau korang suka, subscribe channel Taeku kalau belum subscribe, thank you support dan jumpa lagi pada video datang. Saya Zef, hati-hati, senantiasa happy. Bye bye.